Okay, the heaviest I've been at kan is 160 lah. 160 kilo. So bila aku enlisted right, there's this obese batch. There's and then there's another classification, severely obese. Okay. But aku punya was morbidly obese. But in my whole lineage right, aku seorang yang gemuk. Apa yang kau suka makan sampai weight kau boleh naik? Lauk Melayu bro. Oh, lauk Melayu. Jadi salah makcik lah. Kalau pergi shopping dengan members lah, members semua boleh pergi Cotton On, Uniqlo. Aku nak kena pergi Marks & Spencer bro. And paling susah especially for my parents lah, kalau nak belikan baju raya bro. Alamak. Baju lain size, seluar lain size. Okay, okay. Yeah. Then kau sign up gym ke macam mana? Apa kau buat? Ke kau sidap kat rumah tengok muka Syed Aikel macam mana? Suka sekali teru adik ni. Aku punya excess skin banyak gila. Ya. Labak bro, punat aku kat pusat-pusat kat kelengkang. Insyaallah. Pusat dekat kelengkang. Lidah tak keluar tu Ali. Nampak lidah Ali. Pusat kat kelengkang.